kawan-kawan, berjumpa lagi dalam video Umar and Muaz Play. Dalam video kali ini kita nak unboxing BoboiBoy snack yang kita beli dari Shopee. Umar and Muaz Play. Hai kawan-kawan, berjumpa lagi dalam video Umar and Muaz Play. Dalam video kali ini kita nak unboxing BoboiBoy snack yang kita beli dari Shopee. Sebelum itu kawan-kawan bolehlah support kami dengan menekan butang subscribe di bawah. Kalau kawan-kawan suka dengan video ini, bolehlah menekan butang like dan share dengan kawan-kawan yang lain. Dekat depan ni kita ada satu kotak besar yang ada BoboiBoy snack dan BoboiBoy minuman air. Harga untuk satu set ni RM37.30. Sekarang jom kita tengok satu persatu snack dia. Susun, go go go. Coklat. Keluarkan semua. Oh, snack. Cranberry. Pandan. Coconut. No. Mini waffle roll. Nah. Cek. Cranberry. Air dia. Air. Anggur. Black currant. Oh, kita dapat figure keychain lah. Figure keychain. Okay, dah letak kotak dia kat bawah. Nah, okay. Dah dapat figure raspberry mini wafer roll dengan mini wafer roll juga. Cahaya. Ini dengan bawah biasa. Apa ni? Figure keychain. Thank you for support us. Here's a special free gift for you. If you would like to know more about our products, just type Goldcrest on Shopee or Lazada. Shopee, ni link dia, Lazada. Hope we can get 5-star rating and good review from you. Contact us at Pokemon! We give random with free toys. Free toys! Crunchy stick, creamy chocolate. Okay. Kalau beli satu set ni, kita akan dapat satu free keychain. BoboiBoy keychain. Satu lagi ni free gift extra dari Snek. Ni chocolate ball, ada 2 chocolate ball. Lepas tu air, crystal lychee, blackcurrant, apple dan orange. Lepas tu ni chip chocolate, biskut pink jagung oat. Ada BoboiBoy stiker di dalam. Ada free boy stiker. Kenapa ada 2? Ni patutnya satu je cranberry. Satu lagi sepatutnya almond. Dah habis stok kot. Next, mini waffle roll berisi strawberry. Itu strawberry. Next, coconut mini waffle roll. Flavored cream. Ni strawberry bawah solar, yang ni cahaya. Next, mini waffle roll chocolate flavor cream. Mini waffle roll berisi cream chocolate. Oh, dalamnya ada free stiker. Baru tahu. Free
Free sticker. Baru baca. Kan tak ada. Last pandan. Pandan mini wafer pandan flavor cream. Perisa cream pandan. Stiker. Sekarang jom kita try. Muaz nak try mana satu? Chocolate ball. Biscuit ball. Chocolate. Koyakkan. Ni, yang lubang ni. Yang lubang ni. Koyakkan yang lubang ni. Yang ni. Oh, dia ada kereta loh. Kereta apa ni? Oh, macam BoboiBoy punya kereta. Api. Ni api. Rahai toys. Tak ada bertulis toys. Satu toys unlock. Toys unlock. Let's see the kiwi ball. Oh, ni BoboiBoy. Ada BoboiBoy. Mana? Oh, tu dia. Yes. Macam mana buka? Makan. Dah lupa ke? Kan nak? Mami, tolong buka. Let's play. Macam mana abang buka? Mami ada dia boleh ambil satu. Tapi dia kena ambil sudu dia. Tali putih No. Oh, banyak ada sudu. Bawa Alita. Oh, kalau macam tu. Don. Banyak ada sudu. Kita koleksi. Sudu. Rasa pelik tapi sedap. Makan biscuit. Mana boleh. Next, Umar nak try biscuits. Muaz try. Nak lah. Dah je. Butter cookies. Dah agak dah. Butter cookies. Alamak, kecil sangat. Oh, dalam dia ada ni. Oh, yep. I forgot. There's a free sticker. Oh, Umar dapat Roka. Stiker Roka je. Ini, food. Come on, you can't waste. No. Buka. Lah. Ini ada fish sticker. Wow. Fish sticker. Oh, aku dapat. Kenapa? Ya. Tapi dapat try ang daun ni tu. No, thank you. Macam mana? Ada lagi stiker dalam ni. Banyak, nanti banyak stiker. Tak muat. Ini coklat. Enggak. Macam coklat je. Berapa? Oh, biskut Yaya. Sebab ni stiker Yaya. Biskut Yaya? Sebab tu adik kata biskut Yaya sebab tu stiker Yaya.
Ow! Buatlah muka macam Biskut Yaya. Keras. Dia bukan biskut Yaya. Adik je biskut Yaya. Kenapa keras? Sedap. Macam benda keras kan? Sedap. And let's see what sticker do we got. Woi, kau nak tu adik punya kan? Tak pula, aku nak try. Okay, kalau tak. Strawberry. Dia ni coconut. Nak. Abang ambil. Ni aja ni abang ambil. Aku nak try strawberry. Coconut ke? Kan tak sedap. Kuat ni bau pandan dia. Tak bau kan? Pohon hijau. Oh, dapat stiker BoboiBoy daun. Mestilah. Stiker hijau. Stiker BoboiBoy daun. Stiker BoboiBoy cahaya. Dapat kek dapat komputer. Dah pandai ni. Tidak. Apa was pelit? Gedas pula. Kuat bau dia. Ni putih. Tak nampak. Ni hijau. Sedap coconut. Sedap. Joy. Macam rasa susu. Susu? Nope. Aku tak suka susu. Never. Kenyang lah makan ni. Nak? Move on. Abang nak dapat stiker BoboiBoy solar. Tak kena makan. Adik dapat dua. Lain-lain. Gopal dia. Tak perasan ingatkan dua komputer. Okay, move on. Ni dua. Ni je. Move on. Okay, ni apa? Coklat. Yang ni coklat. Atau yang ni strawberry. Yang ni asal strawberry punya stiker. Ni coklat punya stiker. Yang ni sama macam tadi. Kita buka tunjuk stiker je. Buka. Kuat sangat. Buka. Nanti. Bahagian ni tak. Bahagian ni. Ni macam sama. Dapat Yaya lagi. Sama je stiker dia. Okay, next. Lepas tu yang ni dengan yang ni. Ni. Tak ada macam ais. Pikachu. Kami tu. Oh, dapat car lah. Itu juga.
go. Next. Oh, ni. Oh, ada collection card. Oh, ni lah yang stick crunchy blah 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 tu. Crunchy stick chocolate cream. Cream chocolate. With 3 toys. Crunchy sticks. Creamy chocolate. Okay. Crunchy. Ni creamy chocolate. Kalau buka. Oh, ni ikut random toys dia. Sebab yang ni dah kosong dah. Dah kosong. Right? Apa ni? Crunchy sticks. Crunchy. Crunchy. Creamy chocolate. Creamy. Okay. Crunchy. Check. Crunchy stick. Creamy chocolate. Jadi crunchy and creamy. Chocolate. Okay. Okay, dah keluar ini. Kitchen. Time to open the kitchen. Cord. Ni lah. Dah buka. BoboiBoy taufan. Tu mesti jatuh sama. Next, air. Air masuk guys. Try skin. Kalau nak buka air BoboiBoy ni dia kena buka yang ni. Lepas tu buka yang ni. Mana try lychee. Tadam, lychee. Macam mana buka tu? Buka je lah yang ni. Dia dah memang terbuka yang tu. Air dia macam putih. Mana ada? Tengok. Lain je kan putih. Overloaded. Too much food. Lepas unbox semua makanan, kita dapat stiker BoboiBoy, dua BoboiBoy daun, 2 Roka, 2 Ying, 2 Yaya, 4 Yaya, 1 komputer, 1 Gopal, 1 Gopal dan 4 bellboy. Dan ada 3 kereta. Ni 2 ni dari BoboiBoy ball tadi, chocolate ball tadi. Dan ni dari free gift yang special tu, Pikachu. Put that. Dan ni free gift kitchen BoboiBoy angin. Sebab kamu bagi satu set ni yang saya kena. Kalau kawan-kawan berminat nak beli, bolehlah klik pada link di bawah. Sampai di sini saja video kami pada kali ini. Berjumpa lagi dalam video yang akan datang. Bye!